Bismillahirrahmanirrahim. So, baiklah. Kita akan teruskan dengan belajar. Selain daripada putih, kita boleh pakai software yang bernama WinSCP untuk akses ke dalam server Ubuntu kita. Jom kita tengok. Okey. Saya buka semula. Cuba. Itu. Alright, so nak dengan putih. Saya kan. So dan masukkan password. Okay, so password kita enter dia tak akan keluar apa-apa lah. So tapi dia akan capture kita punya keyboard lah. Just enter. Janji kita type. Okey. So kita dapat masuk melalui putih ataupun melalui servis yang bernama SSH. Kalau kita tengok balik installation kita tu, dia ada satu part dia tanya pasal SSH. Sekejap, saya cuba cari. Dah siap install lah. Okay, saya cuba cari ya. Mana yang okey kat sini. Okey. Pause. Kalau kita tengok balik waktu kita install dulu, dia tanya SSH setup. So kita tandakan install open SSH server. So benda ni lah yang menyebabkan kita dapat connect kepada kepada server di dalam VMware kita. Okey. So melalui IP address kan. IP address yang kita check dengan IP space A tu. So kat sini IP address kita. So kita dapat connect melalui SSH. Okey. So saya ni session, yang ni saya tutup. Okay, close. Saya akan cuba sekali lagi. Tapi kali ini saya akan tutup SSH port. Kan? Okay. Masuk. Dan juga password. Okey. Service sudo dulu, sorry. Sudo service SSH store.
Okey. So kita dah stop dan cuba connectkan guna. Okey, so kita tak dapat connect kerana kita stopkan service SSH. So nampak network error connection refuse. Alright. So saya upkan balik. Sudo service SSH start. Okay, dan so saya try sekali lagi untuk connect restart session ataupun new session lah. Okay, yang ni saya tutup. Saya start balik session dan open login as. Dapat terus dapat masuk lah sebab kita dah start SSH. So tu explanation dia lah kenapa kita boleh connect guna SSH. So dan juga password. Okay, dapat. Okay, jom kita tengok satu lagi software, nama dia WinSCP. Okay, download. Masa download apa? Dia ada source code net portable. Okay, version nama. Okay, so download je lah. Saya tekan lah Azza download. Kukuk ada 64 bit ke apa kan. Okay, siap download dan install. Install for all users. Alright, ambil type ke je lah. Commander install. Akan launch WinSCP. Okay, new site. So saya akan masukkan IP ni. IP ni. Okay. Username, username, user dan juga password. Okay, kita boleh save password. Kalau tak nak save pun tak apa sebab it's not recommended lah untuk save password. Tapi benda ni untuk untuk development je lah, bukan untuk kita nak maintain server ke tak. So tak apa kita nak save pun. Right. Okay, so dia akan tanya untuk key yang pertama ni kan. So dekat SSH pun akan tanya benda ni juga kan. So sama ada kita trust. If you trust, yes lah. Kita sendiri kan, kita trust lah. Alright, yes. Ya, kita berjaya masuk. Okay, so ini adalah di dalam server kita. Kita boleh klik dekat slash ataupun root. Dalam tu akan nampak folder-folder dan juga swap.img. Ini adalah dalam Linux kita. So, kalau kata dalam command line kita nak tengok, kita kena pergi dekat cd slash atau cd root. Dan sebelum tu saya clearkan dulu, clearkan screen dulu. Clear. Alright, cd space slash. Alright, so saya dekat slash dan untuk nak list ls. So akan nampak benda yang sama dalam ini dalam bentuk folder, ini dalam bentuk command line. Ini GUI lah, dan kita nampak folder-folder yang tu. Contoh, contoh kita masuk ke dalam
user USR, mana USR dah. Okey, ada dalam USR. So kita pergi dekat USR hujung kali CD USR. Okey. So kita masuk dalam USR. So ada bin games include clip. So, kita LS. Kita nampak benda yang sama. Okey, kata kita nak patah balik. Kita nak pergi ke slash war. Contohnya kita nak pergi kat slash war, kan? So sama ada kita CD patah balik guna titik-titik ataupun kita direct saja kita pakai pass tu, sebab kita dekat ujung ni slash, kan, root kita slash dan kita masukkan saja war. So kita dah terus pergi ke yang patah balik ke sini dan terus pergi ke bawah, kan? Ke bawah ada benda ni. Ok, so saya patah balik. Ok, dan pergi dekat bawah. Ok, so benda sama lah. Nampak? Pick up, cache, crash, leap, local, lock. Ok, katakanlah saya nak pergi dekat games, tapi game ni dalam user, kan, USR, kan. Ok, so saya boleh sebab saya tahu alamat dia macam mana. So CD apa tadi, slash USR slash games, kan. So maksudnya saya masuk ke sini dulu, kemudian saya direct ke sini, so pun boleh, kan. CD. So saya dapat masuk ke situ. Tengok apa ada dari situ. Kosong. Mana game? USR tu. Sorry, USR and then games. Memang kosong. So katakanlah saya nak tambah directory sini, Among Us. Tak boleh, ya? Tak boleh sini, tapi kita boleh pakai sudo, kan. Command line je ni, sudo mkdir Among Us. Itu kelebihan command line. Nampak tak? Dia tak boleh create kat sini sebab dia bukan ada permission, tapi kita boleh gunakan command line untuk permission sudo, kan. Su ni super user do, kan, sebutan sudo lah. Kalau sudo orang Melayu camcaw, kan. Okey, so kita refresh tengok ada tak, ada gitu lah. Okay, dua benda yang berbeza. So macam mana kalau kita nak bagi permission dekat kepada saya supaya boleh enter data dalam ni, kan? Kan ini saya masuk contoh. Save. Okay, ada error, kan, sebab permission tak benarkan. Kat permission ni tak ada right untuk saya tulis kat sini. So saya boleh gunakan sudo untuk bagi permission. Bagi permission change owner. Okay, change owner sir. Okay, kepada folder among us. Okay, so kalau kita tengok sini, owner sekarang adalah root, tapi saya nak tukar owner kepada sir. Alright, so saya refresh. Okay,
Okay, sekarang owner dah tukar jadi sir. So bila tukar jadi sir, saya save semula. Boleh tak? Sekali lagi. New file, contoh sir. Yes. Okay, so berjaya lah sebab owner adalah sir. So contoh adalah owner daripada sir. So ada permission. So kamu boleh google permission. Selain daripada owner, kita boleh pakai mood kat sini kan. Ada mood rw-rw-r-. Ini ada maksud dia tersendiri kan. Kalau full permission rwx. Read, write, execute, read, write, execute, read, write, execute. Yang first ni owner, yang second groups, yang ketiga adalah others. Boleh google. Okay, itu saja sekadar perkongsian. Okay, terima kasih. Assalamualaikum.